anda biskuit puding nak kadang ni anda mungkin pernah dengan anda ni, ogol biskuit puding kadang kadang nanti. Mee magi kerme, mama dah ada nanya milk chocolate sorry, milk chocolate kerme. Isteri aku mee milk chocolate teka double boil kerana, double boil kerana apa ni? Kau turut kau kiri la, ekor urut kau bawah ni kiri la. Mee chocolate teka kapal ekor urut kau la. Ekor urut dia ni kau double boil. Ini kita mee double boil kerana, kau turut kau dah la, ekor urut chocolate teka dah la. Chocolate teka mee kerana. Ama isteri aku ni apa tu mana dah awasi mee kiri la. Api dah awasi na extra. Powdered sugar, nanti kalau ada icing sugar kanan pulau, Milo, mang chocolate powder dahannya, mandarin Milo, milk powder one, vanilla, cashew nuts. Kadang-kadang mereka tu mai mari biscuit, mang asal tikiri mari, ini mana tikiri mari. Tapi kalau kita mesti jela chocolate biscuit, anything use kanan pulau. Mandarin, ah, okay, anda kian beri, na, ada api tar tar ina mata, help kerak. Ya hari asal mang father kian. पाती मम्मी के दाने काम हुआ है मेरे लिए इसके लिए दाने में मगर तेरे लिए ना बात है कि तू बड़ा मेल्क करेगा नहीं ना तो तेरे को ना तो बीट कराने लगे इसे लग तू ना क्या करा पड़ा होगा तो ठीक है ना ये मेरे को मेल्क कर दाने से इधर मैं डीप कर, इधर बाटे गर्मी नहीं ताकि क्रीम बन जाए। मम्मी ने भी इधर मैं डीप, मिल्क पाउडर डाल के डाला। इधर मैं कोड़ा क्रीमी रस है इतना। मम्मी इतने मिल्क पाउडर का डाल, पत्रों डिकर डाला क्रीम वगैरह डाला। माँग दिया करेगा तो क्रीम डाला। Tak dah ni pun.